الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، بيسر ولا تعسر وبالتمام بالخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya Nurizati binti Ismail akan mengupaskan tentang adakah berfashion dibenarkan dalam Islam. Sesungguhnya Islam tidak melarang umatnya untuk mengenakan sesuatu fashion sama ada dalam bentuk pakaian ataupun aksesori kecantikan. Jelas di sini, Islam telah memberi kebenaran kepada umatnya supaya berhias. Hadis daripada Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak akan masuk syurga sesiapa yang ada sifat sombong walaupun sebesar zarah." Maka telah berkata seorang lelaki kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya Allah itu cantik dan suka akan kecantikan." Riwayat Imam Muslim. Daripada hadis ini telah jelas menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melarang seseorang manusia itu untuk berfashion. Malah baginda menerangkan bahawa Allah itu sifatnya cantik dan suka akan kecantikan. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang sama sekali jika seseorang itu berfashion tapi dalam keadaan angkuh dan sombong kepada masyarakat sendiri. Jika diteliti, dunia fashion sekarang semakin berkembang sehingga mempengaruhi pemakaian penampilan menerusi pemakaian hijab maupun pakaian itu sendiri. Bagaimanapun, dalam mengejar angin perubahan ini, ramai di antara kita terlupa dan melanggar batasan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Ramai umat Islam, khususnya dalam kalangan wanita Islam, tidak menyedari bahawa fesyen pakaian yang diperagakan sebahagiannya bertentangan dengan ajaran Islam yang mewajibkan umatnya menjaga aurat dengan sempurna. Persoalannya, adakah pakaian berfungsi sebagai fesyen atau menutup aurat? Apa yang menyedihkan untuk sekarang ini, kebanyakan fesyen yang ditonjolkan tidak mengikut cara pemakaian yang sebenar dalam Islam. Saya melihat ramai di kalangan wanita kini berfesyen tanpa menjaga etika pemakaian cara Islam yang betul. Sebagai contoh, memakai tudung tetapi tudung tudungnya pendek, berbaju ketat dan bersorak ketat. Atau ada yang hanya memakai turban tetapi lehernya kelihatan. Bagi mereka, dengan menutup kepala itu sudah dianggap sebagai menutup aurat. Walaupun kita diberikan kebebasan dalam memperagakan sesuatu fashion, tidak bermakna kita boleh memakai apa sahaja pakaian tanpa menghiraukan adab dan tata susila. Islam telah menggariskan beberapa panduan bagi seorang muslimah dalam berpakaian. Antara perkara yang perlu diambil perhatian dalam berfashion ialah, pertama, memastikan pakaian tersebut menutup aurat. Kedua, pakaian hendaklah longgar, tidak sempit atau ketat sehingga menampakkan susuk tubuh badan. Ketiga, pakaian itu tidak menyerupai lelaki. Keempat, pakaian itu mestilah diperbuat daripada kain yang tebal, tidak nipis atau jarang yang boleh menampakkan bayangan tubuh badan. Kelima, bertudung sehingga menutupi paras dada. Keenam, tidak memakai pakaian atau aksesori yang menyerupai ciri-ciri budaya orang bukan Islam. Firman Allah SWT di dalam Al-Quran Surah Al-A'raf yang bermaksud, "Hai anak-anak Adam, sesungguhnya kami telah turunkan kepadamu pakaian untuk melindungi auratmu dan pakaian indah untuk perhiasan dan pakaian takwa, itulah yang paling baik. Oleh yang demikian, itu adalah sebahagian dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Mudah-mudahan mereka selalu ingat." Surah Al-A'raf ayat 26. Penurunan ayat ini menunjukkan daripada sebahagian daripada perintah Allah SWT bahawa wanita muslimah wajib menutup aurat, iaitu kecuali muka dan tapak tangan. Ini menunjukkan apabila kita ingin berfashion tetapi kita haruslah mengikut syariat Islam. Adakah elok jika kita berfashion tanpa mengikut syariat dan ia itu mengundang kepada fitnah?
berfashion itu boleh, tetapi haruslah mengikut kepada syariat Islam. Tetapi sekarang ini, seolah-olah berfashion itu lagi penting daripada menutup aurat. Sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah dan pastinya tidak mampu menahan azab siksaannya yang amat pedih, maka sewajarnya kita memandang berat isu pendedahan aurat dan memastikan kita serta ahli keluarga kita sentiasa mematuhi etika pemakaian yang digariskan oleh syarak. Kesimpulannya di sini, Islam tidak menghalang umatnya untuk berfashion sesuai dengan gaya hidup masa kini. Tetapi, haruslah mematuhi kehendak syarak yang bertujuan menjaga kemuliaan insan khusus dalam kalangan wanita. Sekian sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.